daging masak hitam. Garam ni je baru garam buat dia lada. Jangan letak lagi, jangan letak lagi. Tak sudah tak banyak awak ni kasi nak letak-letak. Discount banyak sikit. Discount banyak sikit. Discount banyak sikit. Awak keluar pun discount. Siapa yang nak daging? Daging masak hitam. Bagi siu, buka dulu kau tengok yang belum pernah tengok. Okey, sekejap. Ini daging masak hitam. Siu punya produk. Mesti saya baru masuk nak tengok kat mana dia. Alamak, nantilah kita buat balik. Nanti kita buat balik, okey? Wow. Daging masak hitam eh, tengah kita pakai ni pakai daging tenderloin. Siapa dah tahu kita jadi jadi? Siapa dah tahu dulu jadi ada COD tak? Ada saya.